Perikatan Nasional disarankan meninggalkan amalan menggunakan sentimen perkauman dan agama ketika berkempen bagi PRK Mahkota jika enggan kalah teruk seperti di Nenggiri. Madlan Ali daripada Universiti Teknologi Malaysia berpendapat pengundi kawasan DUN yang terletak di Kluang itu tidak akan terpedaya dengan permainan politik sempit seperti mana kebanyakan pengundi di kawasan Pantai Barat Semenanjung. Sementara itu, pengarah eksekutif Ilham Center, Hisamuddin Bakar berkata, Bersatu dan PAS perlu menyelesaikan masalah dalaman mereka selepas isu calon hybrid di Nenggiri mencalarkan imej mereka. Calon mewakili PN pada PRK Nenggiri Rizwadi Ismail ialah bekas timbalan Ketua Pemuda PAS Gua Musang yang dilaporkan menyertai Bersatu 2 hari sebelum diumumkan sebagai calon. Beliau berkata PN masih berpeluang merebut undi bukan Melayu di mahkota memandangkan rekod pada PRK Sungai Bakap menunjukkan golongan pengundi itu tidak teruja keluar mengundi calon kerajaan perpaduan. Awang Azman Pawi daripada Universiti Malaya turut bersetuju bahawa pengundi tidak lagi melayan retorik sempit ketika kempen, sebaliknya mahu mendengar kritikan membina.